Hello dan assalamualaikum guys, welcome back to YouTube channel Aiman Hafiz Official. So di video kali ini saya akan mereview gaji YouTuber yang YouTube dia bernama Alif Rifat. So selepas saya mengupload TikTok Alif Rifan, saya mendapati ramai yang menyukai dan mungkin korang tak ada asing lagi dengan beliau sebab dia ialah seorang YouTuber yang cukup terkenal juga di Malaysia. So mungkin korang mesti nak tahu kan berapa gaji dia, sebab kalau ikutkan subscriber dia pun dah cukup banyak, iaitu subscriber dia yang telah mencapai 4.57 million subscriber. So itu memang bagi saya memang agak hebat lah bagi YouTuber. So sebelum kita mulakan, saya nak korang subscribe dulu channel ni dan like video ni. Dan saya juga nak mohon maaf kerana sudah lama tidak mengupload video. Mungkin lepas ni, untuk tahun depan, azam saya ialah saya mungkin akan kerap lah mengupload video, insyaAllah. So untuk gaji yang didapatkan oleh Alif Rifan untuk mengikut bulan ialah sebanyak 7.9k sehingga 125.9k US dollar. Okay, tu mungkin banyak lah kan, sebab yalah, Alif Rifan seorang content creator yang cukup terkenal. Daripada penghasilan YouTube saja dah dapat banyak ni, apatah lagi TikTok. So untuk pengetahuan korang, ini gaji ni anggaran gaji ni didapatkan daripada Social Blade. So itu saja daripada saya. Saya mohon maaf agar jikalau content ni ada cacat celah, sebab saya pun masih lagi gugup sebenarnya di depan kamera. So itu saja daripada saya. So harap semua kekalah subscribe saya, dan azam saya untuk tahun depan, iaitu 2023, azam saya ialah mencapai sekurang-kurangnya 6,000 subscriber, 6K je. Saya pun mohon maaf juga agar untuk di tahun ni kalau saya punya video ada yang buat korang tak senang ke kan, tak apa lah, marah ke kan, itu saya mohon maaf. So itu saja dari saya. Assalamualaikum.